Okay, ni adalah video macam mana cara kita nak view playback. Kita gunakan hard disk daripada NVR atau DVR Dahua, dan kita nak view through PC. So kita dah cabut kita punya hard disk daripada NVR atau DVR, and then kita cucuk, okay, kita plug in into SATA cable yang ada dekat PC. So bila kita dah masukkan, okay, kita download toolbox. Okay, ni Dahua toolbox. Okay, kita boleh download dalam Dahua website. So kita download toolbox and then kita klik, and then kita akan ni lah register untuk account dan sebagainya, dan kita cari Dahua Disk Manager. So kita cari, okay, ni Disk Manager. Nanti kalau untuk first user kita baru pakai, okay, kita kena install dahulu. So kalau macam ni, kita dah install, and then kita just click open here. Okay, kita tunggu. Okay, so dia dah keluar lah Dahua Disk Manager. Okay, dekat sini tadi kita dah masukkan kita punya hard disk dekat kita punya PC. So dalam PC ni ada dua lah, satu untuk yang support PC punya, satu kita masuk hard disk yang kita ambil daripada NVR ataupun DVR. And then kita just choose external disk. So kita choose external disk, and then okay, dekat sini dah keluar lah. Okay, ni disk yang ada dekat kita punya PC. And then kita just click search. Okay, bila kita click search kat sini, okay, ini record-record yang pernah ada lah dalam kita punya hard disk. So kalau dia sikit, dia sampai tiga, ni ada sikit je recording, so dia sampai tiga je. So dekat sini kita boleh check daripada tarikh-tarikh yang kita nak. Okay, so kat sini kita boleh jugalah kalau kita nak start time bila. Okay, contoh nak semalam start pukul 19 sebagai contoh. So kita just masuklah 9, and then sampai hari ni 17 pukul 9 pagi. So kita just search. Okay, so dia dah filter search has done. Then kita pergi dekat sini. Okay, kita tengok dekat sini. So start daripada 19:00. Okay, kita boleh ni, kita klik dekat sini satu, and then kita just klik sini. So kita dah dapat satu playback. So kita nak tengok yang channel nombor 2 punya pula. So kita klik dekat mana-mana yang kosong ni, and kita double klik. Okay, ni channel nombor 2. So dekat sini dia akan tulis lah channel nombor berapa. So kalau kita nak channel nombor 4 ni, kita nak playback sekali serentak, okay, so kita just klik. So dekat sini kita boleh tengok lah multi channel punya playback. So tu je cara macam mana kita nak review, kita nak view playback tu, kita ambil dari direct daripada hard disk NVR atau DVR, kita just terus masuk dekat sini. So kita pakai Dahua Disk Manager.